Hari ni saya nak buat kuih rose mini. Ni acuan dia. Acuan dia kecil je. Kita buat kuih rose size mini ni. Macam ni saiz dia. Ni hasil dia. Tujuan dia untuk menghasilkan produk yang bite size. Maknanya kita makan terus dalam mulut, tak payah gigit. Dan senang kita pack dalam balang yang kecil lah. Acuan yang kita gunakan. Mula-mula kita kena panaskan dulu acuan ni. Agak-agak panas, kita celupkan pada adunan. Okey, itu dia. Dia dah agak-agak set, dia punya bentuk dia tu, kita goyangkan. Macam tu. Senang je. Okey, inilah dia kuih rose mini.